Kerajaan sedang menyediakan pelan Induk Wakaf Nasional iaitu sebuah pelan holistik untuk memperkasakan pengurusan wakaf di Malaysia. Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob berkata pelan itu selaras dengan hasrat kerajaan menjadikan wakaf sebagai sebahagian daripada kerangka Rancangan Malaysia ke-12 atau RMK-12. Ismail Sabri berkata kerajaan akan terus mengangkat wakaf sebagai agenda nasional kerana keupayaan konsep itu yang mampu melonjakkan ekonomi masyarakat dan negara. Malah katanya menerusi bajet 2022, kerajaan memperuntukkan dana permulaan sebanyak RM10 juta bagi memulakan inisiatif wakaf halal perusahaan kecil dan sederhana PKS, wakaf pertanian dan wakaf bencana. Beliau berkata demikian ketika berucap menyempurnakan pelancaran wakaf Felda pada Jumaat. Yang turuhadir Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama Idris Ahmad, Pengerusi Felda Datuk Seri Idris Jusoh dan Pengerusi Majlis Agama Islam Wilayah Persekutuan Mawib Datuk Dr. Muhammad Daud Bakar. Justru wakaf telah dijadikan sebahagian daripada kerangka Rancangan Malaysia ke-12, fokus ke-5 dan ke-6 RMK-12 menggariskan peranan kritikal yang perlu dimainkan oleh institusi wakaf dalam membantu keluarga Malaysia keluar daripada kepompong kemiskinan. Ia selaras dengan usaha untuk mempelbagaikan sumber keuangan bagi membiayai perniagaan dan meningkatkan equity Bumiputera.